Kerana perempuan ni afdal duduk di rumah. Jangan ajar keluar. Jangan ajar bersosial sangat. Jangan ajar aktif sangat. Gi situ, gi sini. Gi situ, gi sini. Ha, tak molek kita orang perempuan. Sebab sahabat-sahabat Nabi, sahabat-sahabat perempuan hok belajar lagu mana tugas perempuan semua tak keluar daripada rumah belaka. Kijak eh duduk di rumah saja, duduk cara kepada harta suami, duduk cara kepada anak suami. Tu ya kijak eh dia. Dulu buat kuih, buat nasi, tu ya kijak eh dia. Kalau benda-benda penting saja tu keluar. Tapi jangan biasa ke diri kita keluar daripada rumah. Antara benda yang menjatuhkan maruah perempuan selalu keluar rumah. Ada tu ubik rumah, tak lekat rumah kata. Tepek gel cak rajah pun tu ubik juga. Ha ni berat setan. Tak boleh dia kalau tak tu ubik rumah sehari jadi ketar, nyetok jadi serabut perut. Tak boleh nak masak nasi. Ha tak boleh. Dia kena ajar duduk di rumah, tak ada kerja eh saja tu ubik. Tu baru orang tino. Katanya Sayyidina Fatimah, apabila Rasulullah ayah dia tanya, "Wahai Fatimah, seorang muslimah ni, orang tino ni, muslimah ni gapo dia paling suka sekali?" Dia kata, "Hamba paling suka sekali bagi muslimah tak ada lah paling suka sekali dia tak tengok lelaki-lelaki tak tengok dia." Apa maksud dia berada di rumah? Jangan banyak. Kalau tidak kita pergi duk saing ajar tengok orang jantan, akhir sekali tok lelaki kita semak-semak pun tak jadi semak dah. Duk tengok orang jantan lain ni, nama tengok tok lelaki kita supa kena nyepak. Tengok tok lelaki orang comel, ha mula jadi tidak bersyukur. Inilah hok tugas paling payah bagi perempuan duduk dalam rumah. Paling payah.